Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid semua sihat dan bersedia untuk pembelajaran pada hari ini. Nama cikgu, Cikgu C. Cikgu mengajar di SMK Taman Desa, Kuala Lumpur. Hari ini kita akan belajar tentang sistem pencernaan manusia dan juga proses penyerapan dan pengangkutan hasil pencernaan serta pengiah tinjaan. Murid-murid dah sedia? Jom mari kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini. Tahu tak kenapa pesakit gastrik berasa sakit dan bagaimana mengurangkan kesakitannya? Jom kita lihat suatu video. Pada permulaannya, asid akan menukar warna penunjuk semesta kepada merah. Okay, asid ini merupakan asid yang direbeskan dalam perut manusia. Jadi nama asid ini ialah asid hidroklorik. Asid hidroklorik yang berlebihan akan menyebabkan pesakit gastrik berasa sakit. Jadi cara mengurangkan kesakitan gastrik adalah dengan menambahkan susu magnesia yang mengandungi magnesium hidroksida dan keasidan akan dikurangkan. Ini yang berlaku kepada perubahan warna selepas itu. Menarikkah melihat perubahan warna yang berlaku? Mari kita lihat standard pembelajaran pada hari ini. Pada kali ini, murid-murid perlu mencapai standard pembelajaran yang berikut. Yang pertama, menghuraikan dan berkomunikasi mengenai pencernaan. Kedua, menjalankan eksperimen bagi menerangkan proses penyerapan hasil pencernaan. Dan yang ketiga, menghubungkaitkan fungsi sistem pencernaan, sistem peredaran darah dan sistem respirasi. Masih ingatkah murid-murid berapa kelas makanan secara keseluruhannya? Cikgu memberi masa 10 saat untuk murid-murid mengingati semula kelas-kelas makanan tersebut. Ya, bagus. Terdapat 7 kelas makanan secara keseluruhannya. Kelas-kelas makanan tersebut ialah karbohidrat, protein, lemak, vitamin, garam mineral, pelawas dan air. Apabila kita mempelajari pencernaan, proses ini hanya melibatkan kelas makanan yang tertentu. Apa kelas makanan tersebut? Dan apa kewajaran pencernaan ke atas makanan tersebut? Sekali lagi, cikgu beri masa 10 saat untuk murid cuba berfikir tentang soalan-soalan ini. Dapat tak murid-murid? Ya, pencernaan hanya melibatkan 3 kelas makanan iaitu karbohidrat, protein dan lemak. Ia disebabkan karbohidrat, protein dan lemak terdiri daripada molekul-molekul besar dan perlu dipecahkan kepada molekul-molekul yang kecil agar badan dapat mengeratnya. Mari kita lihat definisi untuk pencernaan. Pencernaan ialah penguraian makanan yang kompleks atau besar kepada molekul-molekul yang lebih kecil yang boleh lalu dan sedia diserap oleh badan. Sebagai contoh, kanji, salah satu jenis karbohidrat, merupakan molekul kompleks yang perlu diuraikan kepada glukosa agar badan kita boleh mengerap glukosa tersebut. Pencernaan dapat dikelaskan kepada 2 jenis, iaitu proses pencernaan fizikal dan proses pencernaan kimia. Pencernaan fizikal merupakan proses pemecahan makanan yang dimakan kepada cepisan-cepisan kecil di dalam mulut dengan bantuan gigi, lidah dan air liur. Proses ini juga melibatkan proses peristalsis, iaitu proses pergerakan yang disebabkan oleh pengecutan
dan pengendalian otot-otot di saluran pencernaan seperti esofagus, usus kecil dan usus besar. Apa pula pencernaan kimia? Pencernaan kimia merupakan proses penguraian makanan kepada molekul-molekul besar kepada molekul-molekul ringkas dengan bantuan enzim. Erti kata lain, pencernaan kimia melibatkan enzim. Apa itu enzim? Enzim merupakan bahan di dalam badan yang menggalakkan tindak balas kimia dalam sistem pencernaan. Mari kita banding bezakan proses pencernaan fizikal dan pencernaan kimia. Okay, untuk persamaan, pencernaan fizikal dan pencernaan kimia ia melibatkan proses berlakunya pemecahan makanan. Kedua-dua proses pencernaan ini juga berlaku di dalam saluran pencernaan. Untuk pencernaan fizikal, ia hanya berlaku di dalam mulut dan ia tidak melibatkan sebarang enzim. Manakala untuk pencernaan kimia, ia berlaku di dalam mulut, perut, duodenum dan usus. Selain itu, pencernaan kimia juga melibatkan bantuan enzim. Dapat tak murid-murid? Mari kita teruskan dengan melihat struktur pencernaan manusia. Sistem pencernaan manusia terdiri daripada satu tiub yang disebut sebagai saluran pencernaan dan juga beberapa organ lain seperti hati, pundi hempedu dan pankreas. Saluran pencernaan ialah tiub panjang yang bermula dari mulut dan berakhir di tubuh. Mari kita lihat slide yang dipaparkan dan cuba murid kena pasti setiap bahagian untuk sistem pencernaan manusia. Okey, di sini kita dapat melihat saluran pencernaan bermula di mulut. Kemudian, makanan akan disalurkan ke esofagus. Seterusnya, ia akan sampai ke perut. Dan selepas itu, duodenum, usus kecil, usus besar dan selepas itu ke rektum dan akhir sekali keluar melalui tubuh. Mari kita teruskan dengan melihat apa yang berlaku apabila makanan melalui setiap organ dalam saluran pencernaan. Kita mulakan dengan mulut. Di mulut, makanan dikunyah oleh gigi menjadi cebisan-cebisan kecil. Selepas itu, enzim amylase dalam air liur akan menguraikan kanji kepada maltos. Selepas mulut, makanan akan memasuki ke esofagus. Makanan yang memasuki esofagus disebut sebagai bolus. Proses peritasis berlaku di mana pengecutan dan pengendulan dinding esofagus menolak bolus untuk masuk ke dalam perut. Apabila sampai ke perut, dinding perut akan merembaskan dua jenis bahan kimia, iaitu protease dan asid hidroklorik. Asid hidroklorik mengaktifkan protease dan membunuh bakteria di dalam makanan yang masuk ke dalam perut. Manakala enzim protease pula akan mencernakan protein kepada polipeptida. Seterusnya, makanan akan memasuki ke duodenum. Duodenum merupakan bahagian pertama usus kecil. Di duodenum, dua organ badan akan memainkan fungsi dengan menghasilkan dan merembeskan bahan kimia untuk membantu proses pencernaan, iaitu hati dan pankreas. Hati akan menghasilkan jus hempedu dan jus hempedu akan disimpan oleh pundi hempedu.
Jus empedu mengemulsikan lemak menjadi titisan kecil dan menyucikan asid dalam makanan. Maksud emosi di sini ialah keadaan di mana bejau menjadi cecair. Pankreas pula menghasilkan jus pankreas. Jus pankreas ini mengandungi enzim amylase, protease dan lipase. Enzim amylase akan mencernakan kanji menjadi maltosa. Protease pula akan mencernakan polipeptida menjadi dipeptida. Enzim lipase pula akan mencernakan lemak menjadi asid lemak dan glycerol. Makanan seterusnya akan tiba di usus kecil. Usus kecil merembeskan enzim maltase, protease dan lipase. Maltase mencernakan maltosa menjadi glukosa. Protease pula akan mencernakan dipeptida menjadi asid amino. Lipase mencernakan lemak menjadi asid lemak dan glycerol. Seterusnya, makanan yang tidak tercerna akan memasuki usus besar. Proses penyerapan semula air berlaku dalam usus besar. Di usus besar, vitamin dan mineral juga diserap bersama dengan air. Selepas itu, makanan akan tiba di rektum. Makanan yang tidak dicerna dikenali sebagai tinja akan memasuki rektum dan tersimpan sementara di dalamnya. Proses penyatinjaan akan berlaku di tubuh di mana tinja disingkirkan daripada melalui tubuh. Sepanjang proses pencernaan, terdapat beberapa jenis enzim yang terlibat dalam proses tersebut. Apakah fungsi enzim? Enzim berfungsi untuk mempercepatkan tindak balas pencernaan makanan. Apakah contoh-contoh enzim yang terlibat dalam pencernaan? Apakah fungsi setiap enzim tersebut? Enzim amylase, protease dan lipase merupakan contoh enzim dalam pencernaan. Enzim diperbuat daripada protein. Tanpa enzim, proses pencernaan makanan berlaku dengan kadar yang rendah. Mari kita lihat contoh-contoh tindakan enzim dalam sistem pencernaan. Di sini kita nampak terdapat enzim amylase, enzim maltase, enzim protease dan enzim lipase. Enzim-enzim ini akan mencernakan kelas-kelas makanan kepada hasil pencernaan. Dapatkah murid-murid? Mari kita teruskan dengan uji kaji mengkaji tindakan enzim dalam air liur terhadap kanji. Jom kita lihat video yang seterusnya. Okey, selamat sejahtera. Jadi untuk hari ini kita akan buat satu uji kaji mengkaji tindakan enzim di dalam air liur terhadap kanji. Jadi untuk aktiviti ini, saya telah susun randah seperti yang ditunjukkan, di mana saya mempunyai dua tabung uji yang berisi dengan kanji. Dan perbezaannya ialah kanji dalam tabung uji di sebelah kanan saya terdapat enzim amylase daripada air liur, manakala yang di sebelah kiri kita hanya ada kanji dalam tabung uji itu. Jadi saya sudah panaskan air dengan menggunakan penyulut Bunsen dan saya telah kawal suhu lebih kurang pada suhu 37 darjah Celsius, iaitu sama dengan suhu badan manusia. Jadi selepas beberapa minit, jadi saya akan keluarkan sampel daripada kedua-dua tabung uji dan kita akan buat ujian kanji dan juga ujian glukosa ke atas sampel-sampel dalam tabung uji tersebut. Jadi mari kita mulakan dengan ujian audio. Okay,
saya akan dapatkan sampel daripada tabung uji di sebelah kanan. Dan selepas itu, saya akan dapatkan sampel daripada tabung uji sebelah kiri. Okay, jadi sekarang saya akan masukkan larutan Audi dan mari kita lihat tulisan dia. Okay, di sini kita telah lihat tabung uji di sebelah kanan. Ada terdapat perubahan larutan Audi. Ini maksudnya kanji sudah tidak hadir, bermakna kanji sudah menjadi bahan lain. Untuk sebelah kiri, kita nampak perubahan ke atas warna larutan Audi, iaitu menjadi biru hitam. Jadi ini menunjukkan kanji masih hadir dalam tabung uji di sebelah kiri. Okay. Okay, mari kita teruskan dengan ujian magnetik, iaitu ujian glukosa. Jadi sekali lagi saya akan dapatkan sampel daripada tabung uji di sebelah kanan. Dan selepas itu, saya akan guna dapatkan sampel daripada tabung uji di sebelah kiri. Okay, pastikan guna peniti yang berlainan supaya keperiksaan dia tepat. Okay. Jadi seterusnya, saya akan masukkan, saya akan tunjukkan. Okay, ini ialah larutan magnetik untuk ujian glukosa. Okey, jadi saya telah masukkan. Jadi saya akan panaskan dan sebaik itu kita akan lihat keputusannya. Jadi mari kita lihat keputusannya. Jadi untuk tabung uji di sebelah kanan tadi, okay, kita dapat lihat mendakan merah batar telah terhasil. Ini menunjukkan kehadiran glukosa di mana enzim telah menukar kanji kepada glukosa. Okay. Untuk yang di sebelah kanan, kita nampak tiada perubahan ke atas larutan. Magnetik ini menunjukkan tiada kehadiran glukosa, maka kanji tidak berubah daripada kanji kepada glukosa. Jadi ini telah menunjukkan keputusan positif di mana tindakan enzim ke atas kanji menjadi glukosa. Sekian, terima kasih. Kita telah lihat proses pencernaan yang berakhir di usus kecil. Sekarang kita akan lihat proses pengirapan dan pengangkutan hasil pencernaan serta penyiar tinjaan. Soalan pertama. Proses pengirapan makanan tercerna berlaku di mana? Macam mana ia diangkut? Ya, proses pencernaan berlaku di usus kecil. Ia diangkut oleh sistem peredaran darah. Makanan tercerna diserap di usus kecil. Bagaimana usus kecil menjalani fungsi ini? Dinding usus kecil kita dipenuhi dengan berjuta-juta unjuran halus yang disebut villus. Unjuran-unjuran ini meningkatkan luas permukaan untuk proses penyerapan makanan tercerna. Usus kecil mempunyai dua ciri yang membolehkan ia menyerap makanan dengan cekap. Permukaan usus kecil yang berlipat-lipat
juga menambahkan luas permukaan dan meningkatkan kadar penyerapan hasil pencernaan. Dinding virus sangat nipis, iaitu setebal satu sel sahaja, untuk meningkatkan kadar penyerapan. Makanan yang tidak dicerna dan makanan yang tidak diserap dalam usus kecil seperti serat, sisa rembesan, saluran pencernaan, sel-sel mati dan air akan ke usus besar. Semasa bergerak di sepanjang usus besar, air, garam mineral dan vitamin akan diserap semula ke dalam aliran darah. Hal ini menyebabkan makanan yang tidak diserap dan tidak dicerna menjadi sisa pepejal yang disebut sebagai tinja. Tinja akan disimpan sementara di dalam rektum sebelum disingkirkan melalui tubuh. Proses pengingkiran tinja daripada badan disebut sebagai pengiah tinjaan. Mari kita teruskan dengan suatu aktiviti yang mengkaji proses pengirapan. Selamat sejahtera. Jadi untuk aktiviti seterusnya, kita akan membuat satu aktiviti mengkaji pengirapan glukosa melalui tiub whisky. Jadi untuk aktiviti ini, saya telah sediakan tiub whisky yang berisi dengan kanji dan tiub whisky yang berisi dengan glukosa. Dan langkah berjaga-jaga untuk aktiviti ini ialah kita mesti pastikan tiub whisky diikat dengan ketat, okay, untuk kedua-dua hujung. Dan sebelum kita masukkan ke dalam air, air dalam tabung didih, kita kena bilas dengan air yang secukupnya supaya tiada berlaku kebocoran bahan. Okay. Selepas lebih kurang 20 minit, saya akan keluarkan sampel daripada setiap satu tabung didih dan kita akan jangkakan dengan ujian genetik, iaitu menguji kehadiran glukosa dan juga larutan iodin untuk menguji kehadiran kanji. Okey, jadi untuk keputusan eksperimen ini, jadi kita akan mendapati bahawa kanji tidak boleh meresap keluar daripada tiub whisky kerana molekul kanji adalah molekul yang besar. Okey, jadi keputusan untuk ujian magnetik dan ujian iodin adalah kedua-dua negatif. Okey, tiada berubah. Manakala untuk larutan tiub whisky yang berisi dengan larutan glukosa, okey, kita akan dapat keputusan positif untuk ujian magnetik. Okey, ujian magnetik. Kerana glukosa merupakan molekul yang kecil dan ia boleh meresap keluar daripada tiub whisky. Manakala untuk larutan iodin, tiada terdapat kanji kerana hanya terdapat glukosa dalam tiub whisky untuk tiub whisky ini. Okay. Dapatkah murid-murid? Saya berharap murid-murid jelas dengan apa yang telah kita jalankan. Cuba murid-murid aplikasikan pengetahuan tentang sistem pencernaan dan penyerapan manusia. Sekiranya ada sebarang persoalan, sila hantar kepada IG peribadi saya di sii_dl0525. Demikianlah kandungan pembelajaran kita pada hari ini. Untuk mengukuhkan pengetahuan murid-murid, kita cuba menjawab beberapa soalan yang telah cikgu sediakan. Soalan pertama, proses pencernaan hanya melibatkan kelas makanan yang tertentu. Apa kelas makanan tersebut dan apa kewajaran pencernaan ke atas makanan-makanan tersebut? Ya, pencernaan hanya melibatkan tiga kelas makanan, iaitu karbohidrat, protein dan lemak. Ia disebabkan karbohidrat, protein dan lemak terdiri daripada molekul-molekul yang besar dan perlu dipecahkan kepada molekul-molekul yang kecil agar badan kita dapat menyerapnya. Soalan seterusnya, apakah definisi untuk pencernaan? Pencernaan ialah penguraian makanan yang kompleks
atau besar kepada molekul yang lebih kecil, yang boleh diserap, yang boleh lalu dan sedia diserap oleh badan. Soalan seterusnya, apakah persamaan dan perbezaan proses pencernaan fizikal dan pencernaan kimia? Masihkah murid-murid ingat apa yang telah kita pelajari sebentar tadi? Persamaan untuk kedua-dua proses pencernaan ini adalah ia berlaku untuk memecahkan makanan kepada molekul-molekul yang kecil. Selain itu, ia juga berlaku dalam saluran pencernaan. Manakala untuk perbezaannya, proses pencernaan fizikal berlaku dalam mulut sahaja, manakala proses pencernaan kimia berlaku sepanjang saluran pencernaan, iaitu mulut, perut, duodenum dan usus. Perbezaan yang paling ketara sekali adalah pencernaan kimia melibatkan enzim dan pencernaan fizikal tidak melibatkan sebarang enzim. Untuk soalan yang seterusnya, sebutkan turutan untuk saluran pencernaan. Ya, jawapannya mulut, esofagus, perut, duodenum, usus kecil, usus besar, rektum dan tubuh. Soalan yang seterusnya, apakah kelas makanan yang dicernakan di perut? Terangkan. Ya, makanan yang dicerna di perut ialah protein. Apabila protein sampai ke perut, dinding perut akan merembeskan enzim protein dan asid hidroklorik. Asid hidroklorik mengaktifkan protein dan membunuh bakteria dalam makanan. Manakala enzim protein akan mencernakan protein kepada polipeptida. Soalan yang seterusnya, apakah proses pencernaan yang berlaku di usus kecil? Terangkan. Usus kecil merembeskan enzim maltase, protease dan lipase. Enzim maltase mencernakan maltosa menjadi glukosa. Enzim protease mencernakan lipeptida menjadi asid amino. Enzim lipase pula akan mencernakan lemak menjadi asid lemak dan glycerol. Proses penyiapan makanan tercerna berlaku di mana? Macam mana makanan tercerna dianggup? Ya, proses pencernaan berlaku di usus kecil. Ia dianggup oleh sistem peredaran darah. Soalan seterusnya, selepas penyiapan makanan tercerna, apakah proses yang seterusnya? Cuba terangkan. Proses penyantijaan akan berlaku di tubuh di mana tinja disingkirkan dari badan melalui tubuh. Soalan yang seterusnya, apakah kelas makanan yang diserap di usus besar? Jawapannya, air, vitamin dan garam mineral. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada kali ini. Cikgu berharap murid-murid berjaya menguasai standard pembelajaran kita pada hari ini. Dapat semuanya kan? Bagus. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya.